Mantap. Okay, hari ni Aveta Nova 160 aku nak pakai sport rim NVX V3. Korang kena ada set bush dia. Okay, ni bush dia satu. Dia akan duduk kat sini. Satu. Yang lagi satu, yang ni duduk dia kat belakang kat sini. Sebab nanti dia akan gigit benda ni macam separuh tau. Separuh. Jadi benda ni untuk bagi dia lebih fitting. Lepas tu dia punya ABS, ini yang kau kena buat adjustment nanti. Pandailah korang tak washer bagi tinggi, bagi dia kena dekat sensor dia. Yang depan korang kena tukar bearing. Okay, bearing untuk bush Nova ni dia datang sub depan dia besar. NVX dia kecil. Dia pun dalam korang kena tukar besar sikit, nampak? Yang ni besar. Yang ni standard NVX ni. Okay, ni washer yang satu tu kat dalam letak. Okay, ni dah siap pasang, kau boleh nampak. Okay, sport rim NVX V3, depan belakang ada disc, ada ABS depan belakang, right? Tengok belakang center, tengok depan dia pun center. Bush depan ni dia pakai sini panjang sikit, sebelah sini letak washer sikit. Disc nampak kita kena potong, lepas tu semi arm dia terkeluar sedikit sebab nampak dia ada spacer atas bawah. Okay, ni skru ni pun ikat, dia dah jadi kurang. Okay, tu ABS punya adjustment tadi pun nampak kita nak kasih dia dekat dengan sensor ABS. Smart tu. Macam mana geng?